Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ini aku nak tunjuk sejenis pokok. Pokok orang panggil kucing galak. Ini pokok kucing galak. Ini pokok kucing galak. Kucing galak kan yang makan kalau kita tengah cabut. Cabut. Kita tengah kita bugi kucing. Kita cabut dah. Kita cabut ni. Bawa di kucingnya kita tak nak kucing pokok kucing galak nah pokok kucing galak ni tengok malu pokok kucing galak dah dan ni ada di sejen kucing sakit mulut habis tak tahu makan kedok ni kucing pokok kucing galak. Kita tengok kucing ni ya hakik mulut ni makin kodok titik kucing ya. Kucing galak makin kodok tak si makin tapi yang ni pokok kucing galak lah apabila kucing kucing ni sakit sikit ni dia tak semakan. Kalau tidak kucing sakit dia makan lalu tu akar dia tu duk mulut dia dah tu tapi tak makan. Tapi ubat pokok ni boleh juga beri ke manusia ada kita rebuh minum air dah rebuh minum air pokok orang panggil pokok kucing galak untuk jadi manusia tu galak sikit ui kaya ye ko ataupun ui ko menata ikut ke apa pun untuk dia galak sikit rapat dia ye supaya nak hidup nak akhir dia jadi tengok dia makin kata jadi dia jadi ki sakit mulut itu kaitu sakit mulut memang dia makin sakit mulut jadi dia. Kalau tak sakit mulut yang makan dah ni pokok kucing galak panggil lah pokok kucing galak.